Hello guys, morning. Apa khabar? Siapa tahu apa kereta ni? Ini review kereta yang sangat-sangat rare. Kita ada 2 biji. Lain rasa. Jangan ke mana-mana. Tonton sampai habis supaya anda tahu apakah perbezaan kereta yang sangat-sangat unik ini. Siapa yang tahu nama kereta ni? Komen dulu. Kita tengok luar. Ini luaran dia. Cantik tak? Memang menawan hati. Kalau gadis-gadis ayu yang tengok kereta ni. Fuyo. Memang tak boleh tahan. Bumbung dia boleh lipat . So, dia boleh jadi drop the top. Okay, kita tengok dia punya spek dulu. Daihatsu Copen 660 Robe S tahun 2020, 189,000. Kereta ni ialah K-Car, datang dengan Recaro seat, Japan spec, hardtop convertible Dual exhaust system, keyless entry, dia punya horsepower 660cc, 64 horsepower, 92 Newton meter torque, 4 speed. Ini ialah engine petrol. So tengok daripada tepi, kita tengok daripada sebelah sini cantik. Ini dia. Nampak? Tengok lampu belakang dia. Ini ini bukan Robe, ini ialah Zero. Jangan salah, Zero. Copen Zero. So, tengok dia punya exhaust kat belakang. Dual exhaust. Walaupun kecil, tapi sangat-sangat garang. Tengok lampu belakang dia. Yang ni aku tak tahu lampu reverse ke lampu... Apa ni, orang kalau highlight, kena buka lampu ni. Buta dia kena. Lampu ni begitu cantik sekali tengok dia punya design. Boleh nampak. Aku cuba Tengok. Begitu cantik design dia. Ini memang kereta yang sangat cute. Brake light ketiga integrated kat dalam So aku cuba buka dan datang dengan rim tayar Bridgestone 165 Bridgestone Potenza 165 50R16 16 inci tau. Dia ada keyless dan tengok dia punya wing mirror begitu cute sekali. Memang bagus ni. Kita buka tengok pintu dia frameless. Pintu frameless kalau di tepi hard plastik, ini ialah fabric, ada sikit tempat letak barang dan dark setting chrome, tapi door handle masih hitam. Dia punya door sill plastik, tak ada nama. Seat dia macam sport seat lah, Recaro sport seat Tengok. Tapi tak nampak nama brand Recaro. Dia punya steering macam steering kereta saya lah. Daihatsu Daihatsu Toyota sekarang menggunakan steering global lebih kurang macam ini. Hanya perbezaan warna saja, warna. Tapi yang ini tak ada multifunction. So, jom kita masuk ke dalam. Sebelum saya lupa, ini kunci dia Lock unlock sahaja. Dekat belakang logo Daihatsu sama. Kedua-dua kunci sama. Sama bentuk rupa. Okey, saya start kereta Tengok. Dia punya exhaust sporty boy. Kereta ni memang kereta yang sangat-sangat kecil. Terutamanya untuk saya, kau tengok. Kaki dah sampai kat sini lah. Kaki boleh lepas. Tapi duduk, kepala saya dah sampai dah. Kena buka bumbung lah. Kepala dah kena Ada satu jari je. Satu. And then duduk memang menegak lah. Memang sangat-sangat tegak. Tapi kalau untuk orang yang lima kaki, boleh lah. Saya dah tak boleh tahan. Panas. Kita buka aircon sikit. Jangan marah. Cantik ni. Okey, datang dengan set Pioneer Carrozzeria Pioneer Carrozzeria. Okey, saya zoomkan sikit. So boleh tengok dia masih menggunakan sistem daripada Jepun. Dia punya aircon, corong aircon satu je. Sebelah kiri satu, yang tengah yang satu bergaduh lah. Suami isteri bergaduh. Kat sebelah kiri satu. Nampak? Okey, saya tutupkan itu. Dia punya tepi ni ada Twitter dan dia punya sunshade tengok. Sunshade dia memang macam ni Ini dia punya sistem. Lain sikit daripada yang biasa. Dia punya sunshade, hello. Sila tekan like. Banyak orang yang saya jumpa semua kata tengok video saya tapi tak tekan like, tak tekan subscribe. Memang nak kena lesing dengan saya ni. Dia ada GPS antena. Kat sini ada inbuilt dimmer. Ini lagi sebiji. So kalau nak buka bumbung, boleh buka daripada sini lah. So saya malas lah. Saya malas nak buka. Dekat sini dia punya screen. Kita nak cuba sound system
mana aku nak naik volume ni. Okay, boleh tahan lah, tapi dia punya sistem ialah macam sistem sound system MyV dan lain-lain, cuma memang biasa je, tak ada brand apa-apa dekat speaker. So dia ialah OEM punya sistem. Dan ini dia punya, ini bukan dia punya gear knob eh, dia orang letak je. Sebab biasa kereta-kereta recon semua gear knob dia takkan pasang sampai hari keluar kereta. Ha. Dia punya aircon, ini dia. Memang cute lah, memang kecil, memang cute. Boleh off fan, aircon, auto temperature kat ni ada apa ni. Yang ni ialah power socket ataupun yeah, dia punya start stop. Ini dia punya hazard light, kat sini ada setting chrome berwarna gelap sikit. Airbag 1, airbag 2 eh. Airbag 2. Saya tak ada tak ada ruang tau. So ini rupa meter dia. Rupa meter dia, mileage sudah 11,000 daripada Jepun. Meter masih analog, lampu belakang warna putih. Apa lagi yang kita boleh adjust? Saya nak tengok. Oh, kat sini. Okey. Nak buka bumbung boleh, kena unlock dia punya clip, lepas tu kat sini tekan dia akan masuk ke dalam boot lah. So saya takkan buat lah sebab susah sikit. Yang ni boleh kunci eh, dia punya, dia punya glove box boleh kunci. Eh, nak buka boot kena tekan butang kat sini boy. Ini butang yang mahal tau. Kalau aku tak cakap korang mana tahu nak buka boot kat sini. Ini dia butang. Kecil lah, boleh simpan handphone je lah kat dalam. Kat holder 2. Kat belakang ada jaring sikit, boleh letak barang. Ini ialah untuk 2 orang eh. Kereta ni 2 seater saja, 2 orang je. And then kat bahagian depan dia punya glove box. Oh sorry, tak ada soft touch. Eh, tak ada soft touch, ada USB 1. Itu sajalah. Semua ialah plastik, plastik, plastik. So kereta ni untuk RM189,000, bukan untuk calon-calon orang, tapi ini ialah kereta yang sangat unik, sangat-sangat istimewa, hanya untuk orang yang kaya raya saja. Sebab kalau korang nak bawa beli kereta untuk family tak boleh. Kau nak beli untuk jalan-jalan, main-main pukul 4, pukul 5 waktu petang, pergi jalan-jalan hujung minggu, buka bumbung, pergi Genting Highland, boleh lah. Dia punya gear ialah gated, very nice. So jom kita tengok kat belakang. Okey, abang bukakan bumbung untuk kita. Kita boleh tengok apakah rupa. Okey, dia buka 2 clip kat dalam, manual clip, lepas tu kita tengoklah. Tengok-tengok. Cermin dah turun. Ini, fuh yo, jangan main-main ni. Inilah kereta. Macam ni bawa awek, kalau awek cantik, skandal cantik boleh bawa. Boleh buka bumbung. Dia punya belakang ada rupa macam Alfa Romeo sikit eh. Yang ni kalau ada awek yang cantik bawa buka bumbung lah. Kalau awek tak cantik jangan buka bumbung tau. Jangan main-main. Tengok, very nice, very very nice car. Fuh, kau dengar dia punya, dia punya bunyi exhaust eh. Dia punya exhaust chrome tau. Kau dengar bunyi exhaust. Cih, tak boleh tahan lah. Bang, lampu dia LED ke bang? Tak. Oh. Okay, saya dah buka lampu tapi sebab hari terlalu terang eh, tak nampak lampu pun. Kat depan, kat depan dia lampu putih tau, lampu putih, nampak putih. And then saya cuba buka dia punya signal, signal hazard light lah, buka hazard light. Dia tak ada, ada fog lamp ke? Okay, fog lamp warna kuning eh. Fog lamp warna kuning. Dan signal bab biasalah. Kalau kat belakang, kalau di belakang apakah rupa? Oh, kat belakang macam ni. And then dia punya lampu ada nampak. Jeng jeng. Boleh tahan lah. So ini ialah Copen Zero. Kita akan tengok yang kat belakang tu. Copen Robe. Lagi satu eh. Bila bumbung dah diturunkan, dia ada yang ni tau. Ada wind deflector kat sini. And then kat bahagian depan ini dah rupa dia. Saya kalau duduk kepala dah keluar kat sini lah, kepala. Tadi satu jari je kan. So ini rupalah, macam Porsche Boxster. Tapi pada korang yang tak mampu, mungkin boleh beli kereta ni lah. Angan-angan nak beli Porsche Boxster tak mampu, beli yang ni. Boleh lah sikit-sikit. Boleh lah sikit-sikit. Okay, kita tengok kereta lagi sebiji eh. So tadi kat belakang yang ni ada netting.
Itu sajalah. Kalau daripada atas, ini view daripada atas. Memang dia punya bunyi exhaust memang sedap. So bila bumbung dah masuk, ini rupa dia. Dia tidak sekemas Porsche Boxster, sebab bila Porsche Boxster tutup, dia akan semua satu rata. Yang ini ada masih nampak lubang-lubang dan mekanisme dia. So dia kalah sikit pada Porsche Boxster lah. Tapi kereta Porsche Boxster RM400,000, RM500,000. Ini kereta berapa? Tak sampai RM200,000.